Hello, ladies and gentlemen, guys and girls. My name is Wayne Fogolo again from 72 Golder. ဒီတင်ကမှာစာပြီးတော့မေးဆွေလို့ဒီတင်ကမှာကြတော့ကျွန်တော်ရှေ့ပိုင်းမှာတင်ကတီဗန်တစ်ခုတိစောက်ခဲ့အခုတီဗန်နောက်တစ်ခုထပ်တိစောက်မယ်နော်အားလုံးပြန်ဖြတ်မယ်အစားအပြန်ရေးမယ် ပြန်ကြတော့နောက်နားလို့ပြောထားမယ်ပြီးရင်
sekarang biar ni lorang nenele luar le, tutorial view drop lah lorang le, okay, nak kau biar di sana tutorial view, bawa ni luar le, primary key ubah, auto increment ubah jenah, pial lagi jenah, alam ah, tak dia malu, na, auto increment pial, primary key ya unit pial, macam tu, primary key ni malu jenah, jangan tak le, tutorial ku ubah, jenis jenis, ya, primary key terlu ya, primary key non ne unit ke, eh do, lima, ah, hari, non ne unit tu, primary key tak mana jenah. Wah dah, ini adalah malay. Nampak biasa juga. Biar orang lalai, alam awam yang awam. Jadi kalau laji jenis jauh auto increment baru, cutu ya view mami suruh structure macam ni laji jii auto increment biar uneh extra mami suruh jila. Nah, dua primary key apa dia? Steady ya, unit view ya, so itu jila lagi. Okay, di tengah nampak lalai jauh, nampak dengan sama. Di tengah nampak jauh. Mama terlalu dia macam, nampak dengan nama jauh, letu itu apa TV itu dia itu tema. Lalu dia macam orang TV itu mau TV join lalu dah kena tahu TV itu jauh design, tapi design orang dia ni orang ni change awam. Elok dah jauh wasai mari, biar bateri ni orang dah cina tu kelas sekolah ni biar malah dia. What design termula, what development termula, Android development termula lah dia. Kalau ni video ni dia ciri dia, tema dengan dia alam jauh. ชี้ชาบยาอะไรบ้างรู้ชี้ชาบยาเยเลยตัวจ้องตีนะโหตีนะมาตีนะตีนะส่งเลี้ยงมูชิลูอ่ะจีซูมีอะไรเดี๋ยวมาวันฟอกกูแล้วว่าส่งกูแล้วดอกออกอ่ะ